Gara-gara menjual dan berkongsi filem cetak rompak menerusi aplikasi Telegram, seorang penganggur dikenakan hukuman denda sebanyak RM10,000 oleh Mahkamah Seksyen Seremban Negeri Sembilan hari ini. Hukuman tersebut dijatuhkan oleh Hakim Diana Mat Razali kepada Ahmad Fairuzaman Ahmad Bolia, 46 tahun, selaku orang kena saman selepas lelaki itu mengaku salah atas pertuduhan yang dikenakan terhadapnya di bawah Akta Hak Cipta 1987. Berdasarkan pertuduhan kes, bapa kepada tiga orang anak itu didapati dengan cara dagangan mempamerkan kepada awam 5 salinan langgaran karya filem melalui aplikasi Telegram Ahmad Fibers. Pendakwaan dikendalikan oleh Pegawai Pendakwa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Azmil Asfara yang kemudian memohon hukuman sewajarnya dikenakan terhadap OKS. Menurut Azmil, perbuatan OKS dalam kes itu merupakan sesuatu yang tidak bertanggungjawab dan sekiranya dibiarkan, ia boleh menyebabkan kerugian yang besar kepada pemilik hak cipta itu dan menjejaskan industri perfileman di negara ini.